Okay, siapa-siapa yang ada nak tanya pasal YouTube, pasal Facebook, pasal video ke, kamera ke, audio ke, apa saja, boleh tanya dah. Mi akan jawab yang mana sempat, okay? Mi duduk sahaja tak ni. Nanti nak tanya apa-apa, boleh tanya dah. Oh, mi pernah tak putus asa macam ni. Pernah putus asa cari idea. Sebab mi kena sentiasa cari idea-idea baru untuk drama spontan ni. Sebab drama spontan ke expectation orang terlalu tinggi ke. Takut benda tu tidak lawak ke. Takut juga mi. Okay? Ada cadangan lain selain drama spontan. Mi kena mikir, mi tak ada idea lagi nak buat apa selain drama spontan. Tapi mi kena hati-hatilah sebab tak tahu drama spontan ni sampai bila dia boleh terima ke. Jadi mi kena sentiasa. Okay, tutup ke tak tutup ke button download tu sama je. Kalau kita tutup, orang boleh, orang masih lagi boleh download. Dia akan copy link, dia akan pergi ke website yang boleh download video daripada YouTube. Sama je, tak ada efek. Mic murah-murah, mic tak ada mic, sama je harga. Kalau kualiti tinggi, memang harga pun tinggi lah sikit ya. Tak apa, awak labur je dulu kot mic. Memang tak rugi kalau labur untuk mic. Sebab kita nak kualiti audio tu sangat penting. Sama lagi kat Ain, sama lagi kena duduk lah jambin, nunggu boleh 2-3 jet. Marilah idea tu. Memang spontan lah. Kak Ain tahulah, Kak Ain tahu macam mana mencari idea. Mereka kena duduk dalam jambin, isap rokok, baru mari idea. Big woman ni ni beli murah-murah. Ya, main beli di Al-Ihsan. Ramai tanya mi, ni memang cepat jawab Al-Ihsan. Kak ni, dia luar. Perfetti pun. Perfetti. Dia tanya, mudah kau nak buat drama spontan? Susah. Sebab kita kena main berani. Ayolah, sebab kita kena pandai, tak cocok dia orang. Okay? Tu mi ada explain dekat highlight di IG mi tu. Boleh tengok di buka IG mi ada highlight bulat-bulat tu, tips buat video. Macam mana cara nak connect dengan tu. Mi tak takut dah. Mi lebih kepada cameraman bagi arahan, mi jaring-jaring dah belakang. Mi tak cekak dah. Nanti kalau main entertain jadi buat, mi belakang balik. InsyaAllah awal bulan 10. Awal 10-10 sebab asih you ada jemputan daripada media prima sang isteri pentas. Boleh-boleh minat present proposal ke TVT ke. Awal bulan 10, okey? Kalau di Kelantan boleh cari di info kamera tu. Mi story sebelah tadi tu, info kamera atas Aeon. Ataupun boleh beli di Lazada. Lazada boleh jaya kok, Lem. Okey, kalau ada mi biasanya kalau ada masalah dengan YouTube, mi email ke YouTube, tanya ke masalah. Kena catch up rutin lah. Kena tu dekat rutin. Jadi boleh email, boleh follow step ni. Okey, buat lirik lagu di YouTube boleh dapat income. Tak ni dapat income sebab kebanyakan lagu ada copyright. Jadi bila masuk lagu dia, dia akan strike copyright ke channel awak. Jadi tak dapat duit. Tak payah buat lah lirik lagu. Dah tak payah buat. Okay, cara mi nak tahu lagu tu ada copyright ke tak, mi tengok di description dekat YouTube tu. Buka video dia tu, tekan description bawah tu, ia ada tag kalau ada license apa semua. Kalau ada license apa semua tu, ada copyright lah tu. Tengok contoh gambar ni. Tak tahu lagi keputusan tu, dia kata dalam 2-3 minggu dia akan bagi keputusan lah sama ada lulus atau tak lulus. Jadi mi minta doa setiap orang supaya lulus lah mi lah, okay? Doa biar mi lulus. Thank you. Okay, inspirasi. Sebenarnya mi adalah peminat arwah Pak Yus daripada Raja Laut satu lagi. Dia juara, okay? Dia nyanyi lagu Jingka Lewa, Jingka Lak. Dia nyanyi tu. Memang dia inspirasi.